Kerajaan Persekutuan, Kerajaan Negeri Kelantan serta Pertubuhan Bukan Kerajaan menjalin kerjasama untuk membina 130 unit rumah kekal bagi penduduk terjejas banjir di Kampung Telekong, Kuala Krai. Menurut pengerusi bersama Jawatankuasa Pasca Banjir Kelantan, Dato' Sri Mustafa Muhammad, fasa pertama pembinaan melibatkan 20 unit rumah. Jelasnya ia satu kerjasama yang unik kerana Kerajaan Persekutuan memperuntukkan RM3.9 juta ringgit bagi pembinaan infrastruktur manakala Kerajaan Negeri menyediakan tanah seluas 12 hektar. Sementara NGO iaitu Pusat Zakat Selangor memperuntukkan RM10 juta untuk pembinaan 100 unit rumah dan Yayasan Tan Sri Muhyiddin Yassin membelanjakan RM2 juta bagi pembinaan 30 unit rumah.